guys, hari ni Iwan nak share dengan you guys restaurant favourite Iwan dekat Penang. Ha, lama Iwan tak mai kedai ni. Dulu Iwan study USM ke. Ha, so mau weekend Iwan akan mari dengan classmate Iwan, cosmate Iwan lah. Okay, so kedai ni nama dia Xiang Yun. Okay, 今天我来到 Xiang Yun， 这里有满满我大学的回忆。 Okay, so hari ni Iwan order western food， 哈，ni carbonara lah， 把都哈。 Nampak macam ikan tu, vegetarian ikan lah. Okay, vegetarian ikan buat dengan soya. Lepas tu, hitam-hitam tu rumpai laut. Wow, yummy. Iwan memang rindu kedai ni sebab hot ni penuh dengan memory sama-sama dengan cosmate Iwan lah. Setiap kali kita siap rehearsal, cosmate Iwan dia akan mai sini sebab dalam cosmate Iwan tu, Iwan sorry ya vegetarian. Cosmate Iwan memang sangat yoai, memang sangat Iwan sangat cinta mereka sebab sok moyo mereka akan macam temen Iwan makan veggie juga. Ha. So tempat ni penuh dengan memories. Okay. So hot ni set carbonara dengan ikan lah. Sambil-sambil Iwan buat voice over ni, Iwan serah lapar tu guys. Okay. Terusnya, Iwan makan nasi gapo. Iwan lupa tu sebab baru je Iwan jumpa galeri ni. Pak Iwan apa, rambut Iwan comel ke masa tu. So rasa rugi kalau Iwan tak post. So yang ni kalau tak silap Iwan. Haa, ni veggie ike. Mungkin nasi dengan veggie ike. Iwan dah tak pasti namanya apa. Tapi restoran ni memang sedap. Jadi, 如果没有记错，它是在尔，是在哪里一个路啊？你们可以去 Google一下啦，它名叫祥云。然后靠近USM啦，因为以前我在读大学的时候，每次weekend我都会来这边跟朋友一起吃。我真的很喜欢这边的环境、这边的食物、这边的服务。啊，OK guys，so Iwan makan dulu，拜拜。 Sangat sedap. Memories. Time flies. Bye. Cantik rambut ni. Ayuh.